aku sedang terbaring sakit keras, ya. Kemudian sedangkan aku mempunyai harta. Siapa yang ada harta? Sa'ad. Ya. Sa'ad bin Hawlah. Ya. Lepas itu sedangkan aku mempunyai harta, tapi tidak ada yang akan mewarisi selain hanya seorang anak perempuan. Faham kan? Ya. Ya. Okey kan? Sa'ad yang ada anak perempuan. Ya. Tapi Amir bin Sa'ad mengaku dia dengar daripada bapaknya yang meriwayatkan, dan bapaknya yang kata Rasulullah ziarah dia. Ya, ya. Sedangkan aku mempunyai harta. Siapa yang ada harta? Sa'ad bin Hawlah. Okey. Tetapi tidak ada yang akan mewaris selain hanya seorang anak perempuanku. Anak siapa? Anak Sa'ad bin Hawlah. Okey. Jawab Rasulullah, dia kata lah. Dia mulai kata sekarang bahawa saya nak wasiat lebih daripada yang dia tak tahu. Kata 1/3 itu adalah batasannya. Dia tanya Nabi. Rasul kata jangan, tidak. Jadi apa masalah yang kita rasa, ya? Tak, bukan pasal apa. Jadi Amir bin Sa'ad ni anak siapa? Pasal dia mengaku yang dia Sa'ad bin Hawlah adalah bapa dia. Pasal dia kata meriwayatkan daripada bapa dia. Bukan pasal apa, Ustaz? Mungkin boleh dipertikaikan kesahihan hadis ini. Itu sahaja. Okey. Kalau lihat hadis ini, perjalanan hadis Amir bin Sa'ad radhiyallahu anhu dari bapaknya, bukan? Katanya Rasulullah mengunjungi ketika haji wada, mengunjungiku. Kata siapa? Kata bapaknya, bukan? Bapaknya, ya. Kata bapaknya, Nabi mengunjungi dia haji wada kerana aku sakit keras hampir meninggal. Lalu aku berkata pada beliau, ya Rasulullah, sebagaimana anda lihat sendiri kena aku sekarang ini dialog antara siapa? Sa'ad dengan Rasulullah. Ya, bapaknya dialog dengan Rasulullah. Ini kisah yang dibawa dicerita oleh Amir, Ya. bukan? Sekarang dia berjalan, tidak mewariskan hanya seorang anak perempuanku. Di sinilah yang timbul. Ya. Saat menurut cerita ini, Amir kata bapaknya cerita waktu dia ada seorang perempuan, warisan perempuan. Tapi sekarang Amir pula kata dia itu anak, bukan? Bin Sa'ad. Ya. Dia anak lelaki. Bolehkah aku sedekah 2/3 harta? Jawab jangan. Kemudian dia kata dia seorang perempuan, seorang anak perempuan. Seorang saja anak dia. Okey. Okey tak? Dia ada anak perempuan, tapi yang cerita ni anak lelaki. Yalah. Saat ni orang yang sama ke? Tak lah. Yalah, kalau ikut berarti dia ada 2 anak, 1 anak perempuan. Ya, satu anak perempuan, satu anak lelaki. Tapi masa dia buat pengakuan dengan Rasulullah, dia kata dia cuma ada 1 anak saja Yalah, perempuan. anak perempuan. Satu anak perempuan. Ya, 1 anak perempuan. Maknanya adakah boleh kita fahami, maknanya sewaktu dia berdialog dengan Rasulullah, masa tu memang dia cuma ada 1 anak perempuan. Betul. Kemudian Sa'ad comes later. No, Sa'ad comes later after that. Sama Dia hidup lama, dia panjang umur. Panjang umur. Dia mana Rasulullah doakan dia panjang umur. Dan Sa'ad ada Dia punya ni banyak anak. Lepas tu dia Nabi doa dia Panjang umur. dia kahwin. Dia kahwin, ada anak lagi. Banyak anak. Siapa yang banyak anak? Yang sakit Abang Bakar tu selepas tu dia kahwin. Alhamdulillah. Dia kahwin, dia dapat anak yang banyak. Umur dia pun lanjut sampai 90. Alhamdulillah. Kita ni kita yang Nabi ada. Pasal daripada riwayat ni pernah saya terbaca tu, dia sakit, Nabi doakan dia takut Dia panjang umur lagi. dia apa? Dia panjang umur Dia lagi. mati di situ dan rakan-rakan sahabat dia balik. Balik ke Madinah. Kalau tak sebab saya tak. Okey lah. Tapi ustaz yang doang panjang umur ni, Nabi sendiri tak bagi kita doang panjang umur. Ya, again. So cerita ni khusus untuk Sa'ad sahaja, ustaz. Ya.
Ya, kadang-kadang bila kita lihat ada hadis yang umum, ada hadis yang khusus, maka yang khusus ini kita khususkan. Dia tidak ke semua orang hendak panjang umur. Jangan abang salah faham Ustaz. Yalah. Umumnya hadis-hadis dia begini, Rasulullah cerita sesuatu kadang ada sebabnya, ada hikmahnya. Ya, yang Allah lebih mengetahui. Dan panjang umur ini pun, istilah panjang umur ini kadang-kadang ramai orang keliru. Ya, pertama, usia kita Allah telah tentukan. Panjang ini dengan panjangnya kualiti kehidupan kita. Ya. Panjang ini artinya kalau you tengok suasana, Rasulullah cerita tentang hadis yang lain akan datang bila dekat kiamat. Ya. Dia akan masa akan berubah. Ya, masa akan berubah. Berarti 1 bulan seperti, ya, 1 bulan seperti, berarti 1 bulan seperti 1 minggu. Dia cepat. Masa hilang keberkatannya. Kita boleh tengok suasana kita dan masa kita sekarang dengan zaman dulu. Sekejap habis, 1 hari. Still 24 hours. Tapi kenapa kita 24 hours tak boleh buat banyak kerja? 24 hours dulu macam-macam boleh buat sampai boleh rehat lagi. Boleh kitab pun banyak Ustaz. Ya. Boleh kitab pun banyak. Tapi sekarang tak boleh. Dah hilang keberkatannya. Jadi panjang ini kadang-kadang kepahaman orang awam dengan umur dah tambah lah. Mungkin Allah takdirkan 90, sekarang 120. Allah dah tetapkan. Dia istilahnya ialah supaya hidup kita ini penuh dan keberkatan. Ya, walaupun usia ini tak akan bertambah, tetapi yang bertambah kesihatan kita, kemakmuran kita. Dapat rasa nikmat kita hidup 80 tahun tapi sihat dengan orang hidup 150 tahun tapi sakit-sakit. Azab dah. Azab dah hidup lama itu. Hidup lama itu azab. Sebab itu kita kena kaitkan satu hadis ini hadis-hadis yang lain. Ada tidak umur kita boleh panjang. Apa maksud dengan panjang umur di sini? Yang kita tahu Allah dah kata likulli ummatin ajal. Fa iza jaa ajalahum la yastaqiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Dan diceritakan dalam hadis kursi, ajal kita ditetapkan sejak bila? Sejak bila? Lama. Kemudian ditulis bila? Ditulis bila? Ditetapkan lagi, dikonfirmkan bila? Dikonfirmkan bila di dalam rahim ibu kita. Bila dia tiupkan roh di situ, diminta peramakat confirm lagi. Jadi bagaimana kita nak samakan hadis ini, ayat ini, hadis ini? Tidak, semua itu sama, hanya kepahaman itu berbeza. Kita perlu hidupnya berkualiti, rasa nikmatnya. Macam Rasul cerita di hari kiamat, bila dekat hari kiamat kita akan jumpa manusia lalu perkuburan. Dia kata, ya Allah, kalau baiknya akulah yang mengganti. Dia tak mau hidup lah. Dia dah fras nak hidup dunia lama kan. Dia lebih suka mati sekarang. Karena suasana dah lain. That's why dalam bab-bab agama ini tentang takdir ni, urusan-urusan gaib kadang nampak macam bercanggah, perhakikat dia tidak bercanggah. Hanya kepahaman kita mungkin berbeza, sehingga kita kumpulkan semua hujah dan kita fahamlah keadaannya. InsyaAllah. Ada soalan yang lain? Nah, umur seseorang itu ada ditetapkan, tapi ada berpendapat bahawa umurnya dia boleh minta dipanjangkan dan doa. Itu betul. itu yang kita maksudkan, yang dikatakan doa kalau kita jaga silaturahim, mungkin umur kita yang dinamakan panjangkan berarti
dia punya quality of life akan bertambah. That's how it goes. Pasal bila kita kata panjang, artinya sudah berubah takdir Allah. Tapi orang boleh pertikaikan juga. Tapi dia harus mengatakan takdir Allah kita boleh minta dengan doa. Ada doa dia boleh beri kepada kita, ada yang tak boleh. Kan dia tak macam kematian. Itu kita ada minta, kita mesti mati. Tapi ada perkara yang kalau kita minta kepada Tuhan, Tuhan beri kepada kita. Dia ada kuasa lah. Ada kuasa. Ya, kalau you pertikaikan kuasa Allah, memang tidak ada siapa yang akan pertikaikan. Tetapi sekarang kita nak bincang, apakah Allah akan Allah akan ubah apa yang dia tetapkan. Allah dah katakan innaka, sampai kita kata innaka la tukhliful mi'ad. Allah tak akan mungkin janji kalau dia kata begini, beginilah. Faham tak? Oh, memang perkara ini perkara panjang umur ni. Actually kita semua memang harapan kita yang hidup sehat ni nak hidup lama. Ya. Orang yang sehat, orang yang rezeki lebih, memang semua nak hidup lama. Jadi kita haraplah doa supaya kita hidup lama. Pada hakikat doa kita, ya, itu bagi kita rasa puas saja. Tetapi Allah kalau dia tetap gini, tetaplah. Dia tak akan ubah. Kalau dia tetap, dia tetap. Hanya you akan rasa kerana Allah Maha berkuasa. Lihat kisah tentang orang yang bunuh 99 orang. Ingat kisah itu? Ingat tak? Kemudian bila orang itu dalam perjalanan ke tempat yang dia nak bertaubat, apa berlaku? Mati. Bila mati, apa yang Allah takdirkan? Asalnya dia masih tak dekat ke tempat yang baik. Dia masih dalam perjalanan, berarti dia masih lebih dekat pada tempat dia membunuh orang. Tapi apa yang Allah buat? Allah perintah bumi itu. Allah perintah bumi itu supaya yang baik itu dekat, yang tak baik itu jauh. Jadi itu kehendak Allah. Tapi dah takdir begitu. Tapi suasana masa itu bagi Allah tak sama dengan masa bagi kita. Dia kalau panjangkan kesihatan kamu, rasa nikmat. Oh, alhamdulillah. Itu yang dikatakan quality life itu. Bagaimana kita nak kata, Allah kata likulli ummatin ajal. Setiap umat, setiap manusia sudah ada ajal. Fa idza jaa ajalahum, bila ajal itu dah ditetapkan oleh Allah, datang satu saat, tak lebih satu saat, tak lambat. Sebab harapan kita boleh. Bukan. Ya Allah, bagi kesihatan kita. Bukan. Jadi kita kena jaga, jangan doa-doa ya Allah bagi kesihatan. Langgar semua makan. Makanan, lepas tu ya Allah bagi sihat. Tak tahu dah sakit makan ni memang sakit. Sakit ni gaul, sakit makan ni gaul. Makan juga ya Allah bagi aku sihat. Dia sehatlah cara itu. Jadi bila you minta, you kena usaha ke arah itu. Tapi bila you usaha terus sendiri